Nama saya Fatima Sherry Sharifah Maryam binti Syed Abdullah Al-Hadad. Nama singkatannya Sherry Al-Hadad. Saya terkenal sebab pelakon, pengacara, pelawak semua boleh. Terkenal sebab pengacara utama Melodi. Sekarang Sherry Show hari Ahad 11 malam. Tarikh dan tempat lahir Farid Yusof Muar Johor. Farid Yusof. Farid Yusof Muar Johor 9779. Oh, 9779. Bagus tu. Saya Kuh Bahiman, 16 tahun. Di K-Video baru. Enforcement. Enforcement, ya. Makanan kegemaran di Bandung, kopi menjahit. Jahit. Okey, bagus.